mata random kan? Dah tak ada sedati random. Kek ping dah sedap. Tiga anak lari. Apa yang aku punya ping naik Delete mana-mana pun yang korang tengok dekat dalam story. Nanti dia naik balik. Tak boleh kena dia. Sidik tak baik bodoh tengok phone bodoh ri. Sidik. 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 Dengarlah cakap abang ni. Abang aku siapa? Sidik, dengarlah cakap abang ni. Wah, hari tu emang mata pun. Hah? Bodoh, kimi ke sana kan? Ambil lah, try je lah. Oh, tak kuat dah. Headshot. Double kill. Top satu eh, top. Ha, ah, mana kelemu. Eh, dah pecah, kelemu pecah. Siapa yang ni? Gantok kan? Kejar. Biar ada kelemu. Top dia ada. Sedik, jangan cover bodoh, sedik. Tak kita. Lambatlah. Sidik, tak kita bodoh sidik. Apa sia? Weapon banyak pakai. Tahu dik, weapon banyak tapi kau. Acah, step. Kiri ni. Hey. Shatter. Bilanglah. Satu. Tengah. Mana kimak kimi? Dalam tu eh? Tak nampak kan? Aku katok kau. Ha? Astaghfirullahaladzim. Ada. Datang. Ada mah. Alah. Eh, bawa ri. Remit. Atas adalah. Eh, tak ke lah satu atas dulu. Kau bawa mana? Mid. Bawa. Mana aku tahu mid dekat bawah aku jauh. Babi Apri. Mid ada satu eh. Double kill. Headshot. Thanks. Atas tu lah. Ima. Toilet flash buat apa? Toilet. Dia datang. L. Alah. Dalam store 3 lah. Dalam store 2, 3 yang tu lah. Mid 2. Bleach lah. Store depan. Yalah. Squad advance. Fire in the hole. Ah, boleh aku. Kita. Shelter. Okay, dah. Mewah. Ramai bodoh. Betul lah keluar masuk. Lag lah, ui.
Dua top, dua body aku, dua body aku. Dah stop. Belakang tu, Mak. Dohul. Tak, dia tadi dah terjun bawah je. Tak nampak. Depan rumah muka. Belah baby lag. Aku 1 HP. Atau drone 3. Top drone 3. Go. Top drone orang kan. Low siap. Mid kat tu eh, mid kat tu eh. Elmid. Aku ke botok. Kalah. Kan satu kah? Eh, shelter satu top lima tu eh. Shelter satu top lima tu. Kan satu kan? Tunggu satu. Ribut dia macam ni, baru sedap siap. Apa kita lima orang? Kita lima orang kan, Nat. Betul-betul dia buat macam kompi, 5-8. Habis training apa si baik? Gas kan tu? Ada bawah satu! Babi lah. Bawah cakap-cakap jangan. Tak ada ni aku lah. Yang ter... Kewok. Kewok ujung sah. Suka dia. Ultra kill. Grand kill. Tak mas. Dua top eh, dua top. One more mah. Pih lah, ada tu. Alah. Halah, Mik. Tia. Kak satu. Kewok satu. Kak satu, kewok satu. Okay, kali. Eh, mana top kita lah, sial. Tak ada sama jaga top eh. Mas top lutut bawah. Bila aku denti dia tadi kan? Ancar lah. Depan A. Ada bulu top. Top kono kan? Siapa tadi jaga top? Aku nampak ada orang turun pada top tadi. Dah lah jaga lah top kena damage. Eh, stop belakang. Dalam star ada satu. Itu lah. Elmid 2 eh. Shelter 1. Dohol 1. Dohol 2. Netop kita 3 eh. 3 netop kita eh. Aku low siap. Baik apa? Baik otak kau. Satu lagi. Haaah, dohol. Mid Elmid 1. Dohol 2 eh. Elmid 1. Dohol 3. You are. Bodi babi. Bridge 2 ni. Ada dog kita. Oh hot eh. Hot dia tu. Tengok dia. El top 2.
Top masuk kan? Okay. Nah, juga aku jaga top. Ada satu je mah. Kau nak lawan aku, babi? Bodoh ah. Mati lah, mak tolonglah bodoh mah. Aku dah mati. Budak tu belakang kau kan. Aku nak klik top guna nak conquer top dia dulu. Payang aku kita. One peak lah. Mati. Top lagi satu eh. Top lagi satu eh. Gas ni. Ram. Baik bos. Batu gua. Ramai eh top. Ramai batu top. Sumpah ramai. Sensor dah sensor. Top 2 eh. Top lagi eh. Ramai eh top. Mesti dah. Top tu top ni. Top ni. Top boleh. Top boleh. Ni kong ke top. Ni kong ke top. Sentuh nanti top. Bos. Belakang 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 belakang. Dikejar dikejar. Dah tak boleh lah. Ada lagi top kan. Tak mati. Dah aku tak boleh lah main kat top ni. Susah babi lawan macam dia ni. Helmet satu kan. Ramai ke? Sikit. Oh lah. Filter. Top the balcony. Filter down. Ah balcony. Balcony dua. Car dua, car dua. Satu dah tengah push. Dekat sniper wall 4 eh. Sniper wall 1, car 2, mid 1. Filter dia. Eh, backstop kita. Dah, dah, dah. Pak Yu lah ini. L, L. L pushing. Flag kami. Aduh, mid. Okay. Pak Yu lah, mana flag? Dia lari sini. Mana? Ha? Ada. Mana peti? L. Wah, T-back. Jauh. Kanari. Dekat buka poket. Delta ya. Eh, top satu lagi. Sniper wall satu. Apa ke banyak benda.